Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kali ini saya bawakan tajuk berkaitan dengan bidang komunikasi visual iaitu seni reka grafik, khusus kepada topik tipografi. Sejak zaman dahulu, manusia telah mencipta pelbagai kaedah untuk berkomunikasi dan pemangkin kepada ketamadunan manusia, iaitu dengan terhasilnya tulisan. Dengan kemajuan teknologi pengkomputeran dan perisian yang sangat pesat, rekaan taip dapat dihasilkan dengan begitu meluas. Terdapat pelbagai jenis muka taip pada komputer maupun peranti digital untuk digunakan bagi tujuan berkomunikasi. Baiklah, kita teruskan kupasan tajuk ini satu persatu. Persepsi seni. Definisi tipografi merupakan kemahiran seni dan teknik dalam menghasilkan dan menyusun jenis taip dalam bentuk tulisan agar ia jelas, mudah dibaca dan menarik untuk dipaparkan. Istilah yang terdapat dalam tipografi mempunyai banyak perkaitan dengan istilah yang digunapakai dalam kaligrafi dan proses susunan taip dalam teknologi pencetakan yang diperkenalkan sejak abad ke-15. Dari segi aplikasi tipografi, anda akan dapat melihat penggunaan tipografi pada papan tanda. Umumnya, tipografi bagi papan tanda digunakan untuk menunjuk arah atau amaran sama ada menggunakan huruf, tanda baca ataupun simbol. Emoticon merupakan visual yang menggambarkan perasaan atau emosi melalui representasi ekspresi muka yang menggunakan jenis type, misalnya huruf, tanda baca dan simbol. Aplikasi tipografi, grafiti. Grafiti dikaitkan dengan tulisan ataupun lukisan yang dihasilkan dalam pelbagai teknik menggunakan medium cat pada dinding atau sebarang permukaan yang biasanya boleh dilihat oleh orang ramai. Poster ialah bahan bercitak pada kertas dalam saiz dan format yang tertentu. Ia berfungsi untuk menyampaikan maklumat atau promosi dengan menggunakan gabungan atau salah satu elemen seperti tipografi, ilustrasi, fotografi dan sebagainya. Anatomi taip merupakan struktur asas kepada setiap karakter huruf. Pengetahuan terhadap anatomi taip membolehkan pereka, khususnya pereka taip, iaitu tipografi, tipografer, mereka bentuk atau mengaplikasi taip dengan lebih baik. Anda dapat melihat antara istilah yang digunakan pada anatomi taip pada gambar di sebelah. Jenis dan klasifikasi taip. Jenis taip huruf besar. Contoh jenis taip ialah ya seperti yang ditunjukkan, semuanya bertulis dalam huruf besar. Huruf kecil iaitu lower case, di mana huruf tersebut ditulis kesemuanya dalam huruf kecil. Small cap adalah merupakan tulisan yang bertulis huruf besar tetapi dalam saiz yang lebih kecil. Nombor, ada anda boleh lihat penulisan nombor sama ada nombor
Rumi ataupun Roman. Simbol matematik sebagaimana yang ditunjukkan ada tanda tambah, tolak, darab sama dengan kurang atau lebih, peratus, kurang dan sama dengan, bagi dan sebagainya. Dan manakala simbol-simbol lain dapat anda lihat, contohnya simbol dolar, simbol sterling, simbol alias, simbol copyright dan sebagainya sebagaimana yang dipaparkan. Klasifikasi type. Klasifikasi type pelbagai muka type yang boleh diklasifikasikan kepada beberapa kategori. Perbezaan yang ketara antara setiap klasifikasi type dapat dilihat melalui bentuk dan ketebalan garisan kecil pada hujung stroke pada huruf serta stroke pada paksi menegak dalam keadaan yang serong atau lurus. Old style ialah ciri rekaan yang mengekalkan reka bentuk daripada lukisan teknikal secara manual. Mempunyai bentuk serif yang bersudut dan tumpul, strok tidak terlalu nipis dan kurang kontras. Contoh muka type ialah Garamond dan Caslon. Contoh-contoh ini dapat anda lihat di komputer anda ataupun di dalam peranti yang anda gunakan. Transitional berhasil daripada modifikasi type old style, menggabungkan ciri-ciri yang terdapat pada kedua-dua old style dan modern. Dan contoh muka type yang diberikan di sini ialah Bakersfield dan Century School Book. Modern mempunyai ciri yang agak radikal berbanding old style dan transitional kerana mempunyai strok tebal dan nipis yang sangat kontras, serif yang lurus serta paksi menegak. Contoh muka type ialah Modoani dan Tiffany. Slab serif mempunyai ciri strok serif yang ketara dan tebal, biasanya digunakan bagi tujuan hiasan dan mempunyai ciri keboleh bacaan yang rendah. Contoh muka type ialah Rockwell dan Egyptian. Sans serif, type ini tidak mempunyai serif. Umumnya mempunyai saiz rekaan stroke yang sama dan berbentuk geometrik. Contoh muka type ialah Arial dan Helvetica. Script diilhamkan daripada stroke yang dihasilkan menggunakan brush ataupun pena. Secara umumnya, type ini mempunyai dua ciri rekaan iaitu casual ataupun formal. Contoh muka type ialah Great Whites dan Edwardian Script. Tipografi ekspresi. Tipografi ekspresi memberi penekanan secara visual terhadap maksud dari sesuatu perkataan yang ingin disampaikan. Ciri-ciri unik reka bentuk yang terdapat pada setiap type boleh digunakan sebagai asas kepada rekaan baharu dengan menggunakan daya imajinasi dan kreativiti. Contoh tipografi ekspresi dapat anda lihat pada penerangan seterusnya. Yang pertama ialah onomatopia, merupakan pembentukan atau penggunaan kata-kata yang meniru bunyi semula jadi bersama aksi dikaitkan. Contohnya perkataan bank
boom, snap dan lain-lain. Onomatopia sering digunakan dalam seni komik. Yang kedua, konotasi type. Konotasi sering digambarkan sebagai positif atau negatif yang berkaitan dengan hubungan emosi yang menyenangkan atau tidak menyenangkan. Cuba anda bandingkan kedua-dua rekaan type yang digunakan di sebelah. Kedua-duanya mempunyai ayat yang sama namun membawa maksud yang berbeza berdasarkan konotasi type. Yang ketiga, personifikasi type. Personifikasi type memberikan sifat dan kualiti yang terdapat pada manusia kepada sesuatu perkataan melalui metafora. Personifikasi type banyak digunakan oleh artis dalam karya seni visual bagi menyampaikan mesej dengan lebih menarik dan berkesan. Yang keempat, figura type menghasilkan bentuk figura menggunakan reka bentuk type serta komposisi sejumlah muka type. Figura type menguji kemampuan untuk melihat bentuk dan rupa yang terdapat pada setiap rekaan type daripada perspektif yang berbeza. Baiklah, setelah anda mendengar penerangan secara ringkas daripada saya sebentar tadi, mari kita cuba menjawab soalan-soalan objektif yang dikemukakan pada slide seterusnya. Pertama, manakah antara berikut merupakan definisi dan fungsi tipografi yang benar? Baca dengan teliti setiap jawapan yang diutarakan. Kemudian cuba bandingkan dengan buku teks anda. Pasti anda akan dapat memilih jawapan yang paling tepat. Jawapan sebenarnya ialah D, berfungsi menghasilkan tulisan yang sempurna untuk komunikasi serta sebagai satu bentuk ekspresi seni. Kedua, antara berikut yang manakah jenis type yang telah dipelajari? Yang manakah antara berikut jenis type yang telah dipelajari? Anda boleh memilih jawapan lebih daripada satu. Jawapannya ialah huruf besar dan juga simbol matematik. Yang ketiga, onomatopoeia, konotasi type, personifikasi type dan figura type digunakan bagi menghasilkan jawapannya ialah tipografi ekspresi. Yang keempat, penjelasan tersebut merujuk kepada klasifikasi type. Mempunyai struk serif yang ketara dan tebal, biasanya digunakan bagi tujuan hiasan dan mempunyai ciri kebolehbacaan yang rendah serta contoh muka type ialah Egyptian. Jawapannya ialah slab serif. Yang kelima, onomatopoeia sering digunakan dalam
Jawapannya ialah komik. Tahniah kepada anda yang telah berjaya ke semua soalan dengan tepat. Bagi yang tidak berjaya, anda boleh mengulang semula menonton video ini untuk mencari jawapan dengan merujuk video yang ditonton serta berpandukan pada buku teks. Jawapan yang diberikan adalah sebagai mengukuhkan bahawa pilihan anda adalah tepat. Seterusnya kita pergi kepada soalan kebat. Soalan ini meminta anda untuk mencari jawapan berpandukan kepada perbincangan di dalam kelas atau berbincang bersama guru anda menggunakan buku teks ataupun mengulang tonton video ini untuk mencari jawapannya. Yang pertama, bagaimanakah reka bentuk tipografi dapat membantu komunikasi sesama manusia dengan lebih efisien? Bincangkan. Yang kedua, bagaimanakah karya dalam gambar tersebut dapat memberi penekanan secara visual terhadap maksud daripada satu perkataan yang ingin disampaikan? Huraikan. Sekian saja penerangan dan soalan yang telah saya kemukakan untuk anda sebagai ulang kaji. Moga penerangan yang telah disampaikan dapat memberi manfaat kepada anda semua. Jumpa lagi.